많이 덥고 힘들게요. 정말 힘들게 진짜. Sekarang ada dekat Sri Lanka, tunggu tengah boarding. Sekarang kita tunggu tengah boarding. Cakaplah urdu sikit. Abhi hum Sri Lanka mein hain. Yahan pe hamara 4 ghante ka stay tha. Abhi bas hamari boarding hone wali hai. Itulah dia, nak translate pun tak pandai. Please refrain use your toilets during this period. Thank you. Transit Sri Lanka. Sekarang nak pergi dekat pelabur. Mr. Boss. Ini Mr. Boss. Dah sampai Pakistan, tapi tak ada orang yang jemput. Haji. Husband duk cari-cari nak tanya orang. Masih menunggu, menunggu, menunggu. Bahut sardi hai, bahut sardi hai, bahut thand hai. Pakistan mein aa jaye hain pehle din. Bhaiya sujju, bhaiya sujju. Abhi tak koi le rahe hain yahan pe. Tadi orang ingat kita from China. Tengok mata, dah sampai kat Pakistan pukul 2 pagi. 2 pagi tau, dah penat, dah ngantuk, dah penat sangat ni. Macam dah tak betul dah ni. Tunggu family datang ambil. Lambatnya dari tadi tak ambil-ambil. Dah 10 minit tunggu. Welcome to Pakistan. Hello. Zukru. Zukru. Zaifa. Sham lo na beta. Sham lete hain. Adan. Sham leta Mimi Jan ke saath. Mimi Jan se shake hand karu. Aho.
Hello. What is this? Ali, tak sabar nak kahwin. Kahwin. Mana? How you feeling to be married? Oh, no answer.